Saya mewakili Dewan Pemuda PAS Malaysia dan juga bersama dengan Dewan Ulama PAS Malaysia pada hari ini ingin menegaskan satu isu berkait dengan laporan Akhbar The Star pada hari ini yang telah menyenaraikan sebahagian daripada ajaran sesat di negara kita Malaysia ini, termasuklah Ustaz Ibrahim Libya, seorang ulama terkenal yang melibatkan diri dalam gerakan dakwah di negara kita dalam peristiwa Memali pada tahun 1985 yang lalu. Disenaraikan antara ajaran sesat dalam negara kita dalam Akhbar The Star pada hari ini ialah Imam Mahdi, Tuhan Harun, Al-Ma'unah dan seumpamanya. Termasuklah disebut dalam ini ialah Ustaz Ibrahim Libya. Sedangkan Ustaz Ibrahim Libya ini adalah merupakan seorang ulama yang terkenal dan pernah pun bekerja dan bertugas di JAKIM dan juga Jabatan Agama Islam di negara kita bersama dengan kerajaan, tetapi telah menjadi mangsa kezaliman dan penindasan Kerajaan Barisan Nasional di bawah kepimpinan Tun Dr. Mahathir pada satu ketika dahulu pada tahun 85. Dan malah apabila Ustaz Ibrahim Libya dibunuh bersama dengan rakan-rakan yang 14 orang, ulama-ulama di negeri Kedah khasnya, ulama-ulama pondok telah mengeluarkan fatwa bahawa Ustaz Ibrahim Libya ini syahid. Antaranya ialah Tuan Guru Haji Omar Zuhdi almarhum pondok Parit Panjang. Dan juga apa yang paling jelas ialah apabila Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan sendiri telah mencemaduli turun untuk menyiram air mawar di pusara Ustaz Ibrahim Libya. Jadi menganggap Ustaz Ibrahim Libya ini sebagai ajaran sesat adalah merupakan satu fitnah dan satu tuduhan yang melampau, yang keterlaluan. Maka pada hari ini kami mendesak supaya The Star tarik balik kenyataan itu. Tarik balik kenyataan itu dan mohon maaf. Mohon maaf kepada keluarga syahid Ustaz Ibrahim Libya dan rakan-rakannya, dan mohon maaf kepada Parti Islam Se-Malaysia PAS. Kerana ini satu tuduhan yang telah mencemar dan merosakkan reputasi Parti Islam Se-Malaysia PAS sebagai sebuah gerakan yang disahkan oleh undang-undang dan juga perlembagaan negara kita sebagai parti politik yang bergerak secara sah. Dan Ustaz Ibrahim Libya ini adalah pemimpin PAS di negeri Kedah pada waktu itu. Jika sekiranya The Star enggan untuk tarik balik dan memohon maaf, kami telah berbincang untuk akan mengambil tindakan undang-undang ke atas The Star. Jadi kami beri tempoh dalam masa 3 hari ini untuk membuat permohonan maaf kepada keluarga, dan dalam tempoh 1 hari besok hendaklah ditarik balik kenyataan itu. Untuk tarik balik kita bagi masa tempoh 1 hari sehingga besok, dan dalam masa 3 hari ini untuk mengeluarkan kenyataan minta maaf kepada keluarga dan juga kepada parti PAS ni. Kalau tidak, kami akan ambil tindakan undang-undang.